Soalan terhimpun. Okey, soalan pertama. Dr. Daniel, saya mendapat tahu puasa ada 3 peringkat. Apakah ketiga-tiga peringkat itu? Ya, ini kalau kita merujuk pada kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Ghazali memberikan puasa itu kepada 3 peringkat. Peringkat yang pertama dipanggil puasa umum. Peringkat yang kedua dipanggil saumil khusus, puasa golongan yang khusus. Dan peringkat yang ketiga dipanggil saumil khususil khusus. Peringkat yang ketiga dipanggil puasa khusus daripada yang khusus. Peringkat yang pertama dipanggil puasa umum. Puasa umum ni puasa orang yang di malam hari dia berniat berpuasa, di siang hari dia tidak makan, tidak minum dan tidak melakukan seks, tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh membatalkan puasa dengan jelas. Itu saja. Itu saja. Basic saja. Puasanya hanya ada yang basic. Niat dan meninggalkan perbuatan yang boleh membatalkan puasa dari segi fiqh. Itu saja. Puasanya sah, tapi puasa umum. Puasa yang kedua dipanggil saumil khusus. Puasa khusus. Kita target yang inilah. Sebab kata Al-Ghazali, ini martabat puasa golongan solihin. Jika sampai kepada puasa khusus, itu puasa orang sebenarnya soleh. Dan Al-Ghazali mengatakan, untuk sampai ke makam kedua, puasa orang soleh, puasa martabat khusus, nak sampai ke makam yang kedua, 6 rahsia kena dibuat. 6 rahsia kena difahami, 6 rahsia ini kena dibuat. Apa dia? Pertama, jaga mata. Apa yang kita lihat, waspada. Jaga. Apatah lagi melihat benda yang haram. Jangan. Yang kedua, jaga telinga, pendengaran. Suka dengar lagu rock, awas bulan puasa ni. Janganlah duk rock-rock. Dengar benda baik-baik. Jangan dengar benda baik-baik. Ceramah maki hamun orang pun tutup buat, jangan dengar. Itu yang kedua. Yang ketiga, jaga lidah. Apa yang kita cakap. Cakap itu. Dari segi zahir, tak sebut. Adakah dia membatalkan puasa? Tak sebut. Tapi memang merencatkan pahala puasa, itu jelas. Maka orang puasa khusus, lidah dia jaga. Dia tak mau cakap, kecuali yang baik-baik. Yang keempat, kata Al-Ghazali, jaga anggota badan yang lain. Dan Al-Ghazali dalam kitab Ihya memfokuskan kepada beberapa aspek. Pertama, anggota badan yang lain menyentuh tangan. Jangan sentuh, pegang benda-benda yang tak layak kita pegang. Juga disebut tentang kaki. Jangan pergi ke tempat-tempat yang tak layak kita pergi. Masa PKP ni banyak tempat tak boleh pergilah. Tapi itu pun setengah-setengah tu nak pergi juga. Walaupun artinya tak banyak pergerakan, tapi bila boleh bergerak, awas. Itu tentang kaki. Dan yang ketiganya perut. Awas perut, jangan ambil benda-benda haram walaupun waktu berbuka puasa. Itu yang keempat. Yang kelimanya ialah makan walaupun halal jangan berlebihan. Masa malam kita buka puasa, halal. Buka puasa dengan kurma. Kemudian balun daging kurma sampai tergedang. Itu tak boleh. Itu yang kelima. Orang soleh puasa khusus walaupun halal tapi dia bersederhana. Itu yang kelima. Bukan sah kata boleh buka puasa, sah kata boleh makan. Allah kata orang utara dia balun sampai terduduk, kata orang utara. Artinya walaupun halal tapi jangan overdo. Makan secara sederhana, buka puasa, sembahyang, boleh makan, ya sila. Tapi jangan berlebihan. Itu orang soleh. Jangan jadi alasan halal untuk berlebih-lebihan. Itu yang kelima. Dan akhir sekali bab hati. Bila kita berbuka puasa, ada di hati kita 2 benda. Khauf dan roja. Khauf, takut. Puasa aku ni Allah terima ke tak? Banyaklah kecacatan puasa aku hari ni. Allah terima ke tak? Takut. Tapi pada ketika yang sama ada rojak, ada harapan. Semoga jika ada cacat pun Allah ampunkan, Allah terima juga puasa aku. 2 tu ada di hati. Bukan satu saja. Puasa aku macam mana pun Allah tolak, menghasilkan kekecewaan. Ataupun confident. Hebat sungguh puasa ai. Ish saja. Itu pun tak boleh. Dia kena ada ish. Takutlah puasa ni Allah tak terima. Tapi semoga ya Allah. Itu puasa hamba. Takutlah Allah tak terima. Tapi semogalah dengan kekejilan diriku. Terima jugalah ya Allah. Ampunkan kesilapan yang berlaku. Itu puasa khusus. Dan puasa yang ketiga kemuncak. Puasa saumil khususil khusus.
puasa orang khusus daripada yang khusus. Kata Al-Ghazali, ini puasa Nabi-Nabi, puasa golongan Siddiqin, puasa golongan Muqarrabin, makam tinggi sangatlah. Jadi tak perlu kita bincang. Kita fokus yang puasa solehin, insya-Allah. Itulah yang nak kita fokuskan, insya-Allah. Ya, itu yang disebutkan Al-Ghazali, 3 peringkat puasa dalam Ihya Ulumuddin.